Ya wahai hambaku, jadikan aku wakil kamu. Selepas itu kamu tengok macam mana aku buat untuk kamu kalau kamu serahkan kepada aku. Jadikan aku wakil kepada kamu dengan kamu bertawakal kepada aku. Wasbir, kamu punya tugas hanya sabar sahaja. Al-Imam Abdullah bin Al-Haddad menerangkan, untuk mendapatkan kehidupan yang bahagia, katanya, wa tawakkal ala maulaka warda bi hukmihi wa kun mukhlishan lillahi fis sirri wal jahri. Untuk kamu dapat hidup bahagia, bertawakal kepada Tuhanmu. Yang kedua, redha akan ketentuan hukumnya. Yang ketiga, dan jadilah engkau seorang yang ikhlas kerana Allah pada amal kamu yang tersembunyi atau amal kamu yang terang-terangan. Yang pertama berbicara tentang tawakal dan kaitannya dengan as-sa'adah. Kaitan tawakal dengan kebahagiaan. Apakah itu tawakal? Dalam kita punya hidup di dunia, kita selalu mempunyai ketergantungan bila ada masalah. Yang masalah itu melibatkan mahkamah, maka yang dicari oleh kita adalah the best lawyer. Lawyer terbaik akan memberi satu impact kepada orang yang hire itu lawyer, keyakinan dia pasti menang kes. Sebab ini lawyer yang pandai. Walaupun kadang-kadang kono sana kono sini pun juga. Yang penting dikenali ini lawyer dengan satu kehebatannya yang tak pernah ada sesiapa anak guamnya yang dibela olehnya, melainkan sentiasa menang kes. Agaknya kalau orang ada masalah kes mahkamah, kemudian lawyer yang seperti itu di-hire oleh dia untuk bela dia punya kes, dia boleh tidur malam, dia boleh sembang-sembang ketawa, dia boleh pergi sana, boleh pergi sini. Aku punya kes pasti menang. Apa sebab? Meletakkan ketergantungan kepada lawyer yang hebat. Ini baru lawyer manusia. Tawakal itu walillahil mathalul a'la. Bagi Allah perumpamaan yang lebih hebat. Ini yang saya ceritakan tadi, perumpamaan pada manusia. Dan keadaannya sampai kepada peringkat seperti itu. Keyakinan, kepercayaan menang dalam satu kes karena hebatnya itu lawyer. Bertawakal itu adalah menyerahkan segala-galanya, pembelaan, dan menjadikan Allah sebagai wakil kepada kita. Walaupun tidak sama dengan lawyer karena sama-sama manusia dan ada titik-titik kelemahan pada manusia, tetapi kita bertawakal kepada Allah. Wa kafa billahi wakila. Cukup bagi Allah itu wakil kepada hambanya. Bukan maksudnya wakil itu kedudukannya lebih rendah. Maksudnya hamba menyerahkan kepada Allah subhanahu wa ta'ala segala urusannya untuk dibantu, di mana hamba itu merayu, berdoa, mengemis dan bergantung kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Itu adalah arti tawakal kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala menjanjikan dalam Al-Quranul Karim, wa man yatawakkal 'ala Allahi fahuwa hasbuh. Barang siapa yang bertawakal kepada Allah, maka Allah akan mencukupi segala apa yang dirisaukan. Bagaimana kita tidak ada kepercayaan mutlak kepada Allah subhanahu wa ta'ala kalau bertawakal kepada dia, sementara alam semesta ini dia yang atur. Jangankan kes-kes kecil-kecil yang ada, jangankan masalah-masalah kita di dunia, jangankan masalah hutang, jangankan masalah rezeki, jangankan masalah apa yang kita risaukan. Yang kita sedang nak minta untuk selesaikan kita punya urusan ini adalah mencipta langit dan bumi yang menciptakan segala-galanya. Mana boleh ada kerisauan ataupun kurang yakin bila Allah subhanahu wa ta'ala yang menjadi wakil kepada hamba tersebut. Tapi ini memerlukan kekuatan iman dalam ketergantungan kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man yatawakkal 'ala Allahi fahuwa
hasbuh. Barang siapa yang dia bertawakal kepada Allah, maka akan dicukupkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah berfirman dalam Al-Qur'anul Karim, fattakhidhu wakila. Jadikanlah Allah itu wakil. Kata pensyarah mengatakan, ij'alni wakilak. Makna ayat ini Allah mengatakan kepada hambanya, wahai hambaku, jadikan aku wakil kamu. Wanzur kaifa atasarraf. Selepas itu kamu tengok macam mana aku buat untuk kamu kalau kamu serahkan kepada aku. Ij'alni wakilak. Jadikan aku wakil kepada kamu dengan kamu bertawakal kepada aku. Wasbir. Kamu punya tugas hanya sabar sahaja. Sa'ukhbi laka min ajaibin ni'am. Saya akan simpan untuk ditunjukkan keajaiban-keajaiban nikmat saya, wat taisir, kemudahan dari saya, wan nasr, pertolongan daripada saya, waz ziyadah, dan tambahan daripada saya ke atas apa yang saya beri, ma yakhtur alal bal wa ma la yakhtur. Kamu akan dapat itu semua, baik yang kamu sangkakan untuk kamu dapat atau yang kamu tidak menyangka untuk dapat, aku akan bagi kepada kamu. Oh, mana ada lawyer di dunia yang boleh bagi apa kita nak dan apa yang tak terbayang dalam kita punya fikiran untuk dia bagi. Yang ada lawyer nak juga. Hada Allah tak mau apa-apa daripada kita. Dia akan bagi apa yang kita nak, dia akan bagi apa yang kita tak terbayangkan untuk kita dapat. Dengan kita berserah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kun 'abdan shadiqan sabiran syakiran. Jadilah kamu hamba jujur, sabar, syukur, serah kepada aku. Wa may yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Hada berkenaan dengan tawakal. Di dalam Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman mengenai orang-orang bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala dalam situasi yang sangat sukar. Ada saja pertolongan yang tak difikirkan. Di dalam Al-Quran Allah bercerita tentang Bani Israel yang dikejar oleh Fir'aun. Ketika bersama dengan Nabi Musa keluar daripada Mesir, ingin melintasi Laut Merah. Didapati Fir'aun dan tenteranya sudah pun dikerahkan segala kekuatannya untuk menyerang Nabi Musa dan Bani Israel. Sampailah di tepi lautan, di mana Bani Israel menyangka bahwasanya Nabi Musa ini sudah persiapkan untuk menyeberangi lautan. Mungkin Bani Israel sudah membayangkan ada perahu ke wala kapal macam Titanic ke, boleh naik semua ke wala kapal. Apa itu kan, itu yang apa namanya, yang mau lari daripada hari kiamat katanya masuk kapal boleh selamat kan. Kadang-kadang merepek juga orang buat film ini kan, mengurangkan iman kepada Allah Subhanahu wa taala, dibuat keimanan dengan orang-orang yang tidak dapat mengelak apa-apa kemudaratan daripada dirinya sendiri. Bani Israel menyangka boleh selamat, ternyata sampai di tepi lautan, di pantai Laut Merah, la perahu, wala papan, wala apa yang boleh menyelamatkan mereka untuk berenang. Tidak mungkin, lautan terbentang luas. Mereka mengatakan dengan hampa, inna lamudrakun, kita dah terperangkap dah. Nak masuk dalam lautan menyeberang tidak mampu, nak berhadapan dengan Fir'aun pun tidak mampu. Kata Nabi Musa, kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Tidak, kita belum terperangkap lagi, kita belum kalah lagi. Ya Musa, depan lautan, nak menyeberang tak mungkin. Bukan ada pelampung, kalaupun ada pelampung takkan nak menyeberangi lautan terbentang luas. Nak berenang dengan alat pelampung, nak berhadapan dengan Fir'aun, la senjata, wala pedang, wala apa, tak ada apa-apa. Nak perang macam mana? Kata Nabi Musa, kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Tidak, kita belum terperangkap. Yang suruh saya datang pergi sini Allah Subhanahu wa taala, yang suruh bawa kamu semua Allah Subhanahu wa taala. Yang kamu tengok tak ada perahu, yang menjadikan tiada perahu Allah Subhanahu wa taala. Biar dia buat macam mana dia buat. Ketergantungan kepada Allah Subhanahu wa taala. Zaman kita sekarang orang takut macam-macam takut. Yang takut miskin, yang takut mati, yang takut sakit, yang takut masalah, yang takut
dolar turun, takut tarif itu jadi mengurangkan dia punya trading ekspor importnya, takut macam-macam takut. Seakan-akan tidak ada tempat untuk kita bergantung dan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Kata Imam Abdullah bin Al-Haddad berbahas tentang masalah tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala, yaitu berpegang kepada Allah Subhanahu wa taala akan dicukupkan segala-galanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepada Nabi Musa untuk pukul lautan, terbelahlah lautan itu sehingga dikeringkan pasirnya dengan dihantarkan angin, semua Bani Israel boleh menyeberangi lautan sampai selamat, dan Allah menenggelamkan Firaun dan tentera-tenteranya. Tawakkul kepada Allah dalam azamat, dalam krisis, yakin kalau Allah Subhanahu wa taala akan cukupkan ia daripada segala apa yang dirisaukan. Wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Kita mahu untuk bermuhasabah bagaimana hubungan kita dengan Allah ke atas segala apa yang kita runsingkan, untuk kita bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Naam.